알리 사랑반 딱 플리카 쓴나 이스크랑바 딱 플리카 쇼까 아로 앙니 잠이바 알리 이번 아메나 닥자 얘 낙니 마마코 생숭 아멘 오 바부 마이나 나 안디 김나 마샤마 청하디 장상 바 마차오닌 그롱 구제로 때 김나 그롱 칭아 매매 닥바 카타랑코 아가 칭나 나가얀 달리 내디 니엔바 아람 바슬라모 아라 문제 맞추랑 바슬라모 니라 간모 니 미랑니 카톡 봤다니 마 디게 아간 은 남아겐 마 예컨 파스 아간 칭해 보 호에 빗바 조군 은 호에 다고디 와이겐 다고디 바로 바람 늦가 오디 만디 기타 늦가 오디 아가리 뿐이 희원의 동수 영화는 타락양 분야 님나 없네 암디 예 같아고 아간 인 살금 먹그루나 만기니 살금 먹디 예 같아디 충자와디 만디랑디 매다기 하 살금 먹그루나 만노야 예 같아장나디 충자와거니 매기 아님네 ये खत्ता को आगे ग्रोंग नुकाई जी रखी मैं पांगा बाबू ने आगे गुप्पा कितन आगे नहीं निचे ना मैं मैं रखा मैं नू हाँ आई नहीं बस अपनी ओए यार नम्बा बा आये ये खलबत तो आसुम नम्बा मुंग ओएं बा खावें चीची रख रख Oi, ya Arab nak tak please lah. Ari yang macam cuba dah ari tak please buatkan ah. Mai, Arab Arab silbata. Hui. Arab macam silbata. Hui. Macam silamu, Arab Arab silamu. Hui silaba. Am. Macam kon nombo, Arab kon nombo. Ne, angkara silja angi de. Hui. Angkara silja. Ari macam macam tu dah depan macam mana de. Anak kulkar nama cokelat macam orang ini macam kon nungbu cok. Hari ini aram kon nungbu. Hari sulja nang ini. Nungbu hari ini nok. Memeh uskha cok. Angah aram ku aslan ha aslan ni agak nampung ba. Hari macam ku ba aslan ha aslan ni agak nampung ba. Ye babu ni agak nana agak nagita agak nua pati hari rongga sangai rupiah. Nak ni agak dah nak agak ah, anak ni agak dah kita agak dah bang bang. Inu anak ni mama ah, watiha kata lagi duduk tangku ah. Ayah, ibu ni. Ni ku ah, dah mama kata duduk dia anak ni mama ah, anak ni agak dah nak agak nu ah. Macu ku dongbu, aram ku dongbu ni biar kata lagi duduk dia. Mana ni kata lagi ya? Ni ku ah. Om jauh ini ni an dia kan gua. Maiko. Aram na batis lana an, macu na batis batan an, Salman Khan na batis batan an ni kan gua. Rekam film ni mohon musta po. Ini na an, biko mantraigen. Mantraigen ni. Oi, yang aku teragi. Dia sokong aku di. Sokong jawa dah mama yang jawa kan ba. Oi, tungsu na sokongin babia. Tang jangan rekangin ni ni. Oi yang aku. Tak tak rekang kagali ni ni kan. Ani nak nak silap momen. Oh, silap momen cuma, batu momen. Tarik punya nak nak silap momen. Baku akan nak muka. Omja, aram rang na batu ba, na ansla, aru, macu na batu ba na anslbata. Salman kan kita lagi muna. Bibi ni. Huwid anslbata ben, ada siapa nak kau nak bajuk, angakan silap mampi. Nai tak kuda aku. Selain ini juga, hari aram aku macam orang kau selbat tanya agan ana hari kau nak mana, apa itu kau nak neng? Mas sama kan apa tiba selbat tanya ana? Iya, selbat de. Iya, sakit tak kaya saruk? Naga sarukan kita tak kisah mana? Kuwe sarukan kita tak pernah selesai ku boromi mana? Macam orang apa tiba selbat tu kau neng? Macam orang apa tiba nak selbat de? Neng agan dah siapa? Tak kau mana? Dah sini, pas ni agan juga hari nak kau neng apa itu kau neng? Alam alam selkal gempa kau agan tinggal dah neng sekarang gempa de? Oh, hai tak pergi. Mistik majuk, hai majuk.